Okay, dah nak live dah. Okay, dah masuk. You video dah pakai. Live. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Mariam from Singapore, tapi hari ini saya berada di Ampang, Kuala Lumpur. Okay, bersama saya ni ada seorang yang sangat saya hormati. Masya Allah. Saya dapat news beliau daripada Singapura. Saya tengok video tentang home party beliau. Saya terus datang ke KL ni untuk jumpa beliau. Mungkin okay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Mariam yang telah datang dari jauh untuk ke Ampang, Selangor. Nama siapa? Nama saya Arbaiyah binti Ibrahim. Pernah bekerja sebagai guru, tapi sekarang ni masih mengajar tapi di rumah. Guru tu macam mana pun tak tahu orang hormat eh. Masya Allah. Alhamdulillah. Okay, saya ni hari nak interview cikgu tentang kebaikan atau manfaat Aurora Pants yang beliau dah pakai dah selama 10 hari. Okay, mungkin cikgu boleh cerita sikit tak tentang apa yang cikgu rasa? Bukan yang saya rasa sebab baru 10 hari. Tapi masa mula-mula saya mengetahui tentang Aurora Pants ni, saya jumpa anak yang sebelum saya jumpa dia hari tu, dia pakai tongkat yang di tongkat clutches ya, empat ketiak, dan di kakinya berbalut dengan simen. Bila saya jumpa dia, simen dah tak ada, clutches dia pun dah tak pakai. Jadi saya pun terkejutlah juga bila saya tengok dia sambil dia bercerita dengan adik-beradik dia. Saya perhati perut dia pun yang boroi itu dah elok dah. Saya heran lah. Jadi saya tanya, macam mana Pak tu? Mana tongkat? Mana perut? Itulah mak dia kata, ni nak cerita ni. Jadi dia pun menceritakan tentang Aurora Pants. Dan saya pun nak pakai lah sebab setahun dulu saya jatuh dan hurt my back lah belakang tu. On and off ada terasa muscle pain. Jadi saya minta dia tolong belikan sebab saya juga nak cuba Aurora Pants tu. Tapi pada masa itu saya nak keluar negara. Jadi dia kata baik tu saya pakai dulu sebab nanti takut dalam perjalanan saya bercuti saya akan dapat correction effect. Rasa macam tak sabar nak balik nak cuba. Sebelum saya balik tu saya WhatsApp anak bagi tahu order sekarang sebab bila balik dia boleh pakai terus. So bila balik tu saya pun jadi ahli dan saya guna selama 10 hari. Dalam 10 hari ni mula-mula rasa bimbang juga sebab kita kena pakai 24 jam dan ketat kan. Grip. Jadi saya takut mungkin gatal ke sebab selalu suka pakai baju yang longgar-longgar. Tapi alhamdulillah saya pakai tak ada rasa gatal, tak ada rasa apa melainkan dia selesa. Sangat selesa dan saya tidur lena. Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah punya kuasa saya jumpa dengan Aurora Pants ni. Tidur lena, mana yang longgar-longgar tu, baggy-baggy tu dah mula tegang. Alhamdulillah. Rasa macam tak ada apa yang memegang saya macam nak jatuh kononnya. Confident. Tapi bila pakai tu dia punya grip tu macam support. That's right. Kalau saya dulu pakai bengkung, jadi ni tukar. Dah tak ada pakai bengkung, pakai Aurora Pants. Alhamdulillah. Jadi bila dah macam tu, saya teringatlah nak kongsi dengan kawan-kawan yang lain. Dan bila saya dibagi tahu
dia menyebabkan pencernaan yang baik kerana darah berjalan dengan baik. Maka nak kongsilah. Jadi saya tanya ahli. Niat nak kongsi. Saya bila ahli-ahli marhaban saya, Safinatun Najah di kampung ni ada mesyuarat atau latihan, saya bagi tahu dan mereka semua setuju kita adakan satu perjumpaan pada malam latihan marhaban selalunya. Jadi senang ramai yang akan dapat hadir sebab hari tu memang blok untuk latihan. Untuk jadi macam lawan parti gitu. Latihan untuk kalau orang jemput kita berlatih. So that week tak ada latihan, kita ganti dengan sharing of the Alura Pens. So dia punya sharing tu kan, saya nampak dia punya home party tu begitu meriah. Macam subhanallah, mungkin cikgu anak-anak murid semua sayang Alhamdulillah. Saya tengok macam meriah dan lepas tu everybody semua dah like, ukur. Betul. Saya pun mula-mula bimbang juga sebab the price may not be right. Because we don't know people's power kan. So I did tell Aida and my son, do not be disappointed if there are no orders. But when the session was over, everybody was rushing to get themselves measured. Wow, I thought, mashallah, you never know. But I always keep reminding them, this is actually anugerah dari Allah. Kita jangan lupa, ianya bukan Alura Pens yang menukar, menyihatkan, tapi datangnya dari Allah. Kita ikhtiar, kita usaha, seperti mana kita makan ubat juga. Ini adalah salah satu cara mungkin yang boleh menyebabkan kita bertambah sihat. Sebab dia bukan mengubat penyakit yang kita hadapi, tapi dia menggerakkan darah berjalan seluruh badan kita. Dan bila darah bergerak dengan baik, maknanya jantung kita pun pumping correctly. So maybe that will help out the condition of our body, insyaallah. With her confidence pasal produk ni. Cikgu umur berapa cikgu? 75. This year September I'll be 76. And she speak very good English. Thank you. English teacher tau. And betul lah apa cikgu cakap tu, because Alura Pens ni bukanlah yang membaikkan, tapi apakah kelebihan Alura Pens ni, dia dapat menggerakkan perjalanan darah kita. So bila darah dah jalan betul, jantung makin kuat. Betul tak? Dan kita dapat macam kita exercise lah gitu. Alhamdulillah. Dan susah-susah jogging. Tapi sebelum home party tu, cikgu dah buat apa tu? Sebelum home party, this is very important sebenarnya. Saya baru pakai 2-3 hari, 4 hari macam tu. Hari Kamis saya ada kelas tadabur, saya ada kelas tajwid. Jadi saya bagi tahu dengan ahli-ahli pada hari tu, students tu dalam 8 orang yang berumur 50-an ke atas. Saya ni ada pakai seluar, satu jenis seluar yang berbeza dari cikgu seluar lain. Ada punya apa tu? Introduction. So I said, you come and have a look at my seluar. So they were wondering why cikgu wants to show her seluar. So I showed her part of the seluar, of course. Yes. And then I asked them, are you interested? Do you think our other family members, the other marhaban members will be interested? They said, why not? We'll just try. Why not? So let's have it during our marhaban normal latihan. So I said, sure. Okay, tomorrow I will send you the testimony of those who have used the seluar. So the next day I sent all that had been sent to me. She created a WhatsApp broadcast to all your group, right? Masya Allah.
Then, of course, the reaction was very good, very exciting, very encouraging. Yes. So I said, can you allow me to have that space on Tuesday for latihan too? Instead of latihan, we kita have cakap this. Pasal kesihatan. Masya. Of course, everybody agreed, alhamdulillah. So I said, will you all come? Yeah, we will. And without any surprise, they were all here excited to know more about. And what I was told, home party tu dalam about 20 people eh. About 20 over people eh. Almost 90% became IBO and almost 90% also purchased the pants. Yeah. Menjadikan cikgu menjadi a lot of BE ambassador dalam masa satu home party. Yeah. Yay! Itu pun tak sangka. Alhamdulillah. And because we have that party and everybody stood up to be measured, I wondered, all these years, I never knew that they had some health problem. Issues, yes. Yes, health issues. So now we know. Now we know and we share. And we want to really, hopefully it really can hope help. That Allah will give the grace of bersihatkan kita lah, insyaAllah. InsyaAllah. Cuma saya ingatkanlah dengan ahli-ahli, bila dah sihat nanti jangan kata, oi, nampak kurus, sihat. Yelah, Aulora pants. I will not allow that. You say, ya Allah, ini semua kerana izin Allah. Sebab Allah Maha Penyembuh. Jadi dapat peluang jumpa dengan Aulora pants. Yes. And dengan itu ikhtiar kita, Allah setuju untuk izinkan sihat. Saya dengar dia semua. Punya babak-babak pun dah kurang. Itu rahsia. Semua dah lepih dah. Betul. Okay. So memang Aulora pants ni memang dapat juga mengurangkan berat badan kita. Yeah. Dan ukuran jadi yang besar tu dapat kecil sikit lah. Betul. Yang longgar tu tegang. Okay, alhamdulillah. So saya ucapkan sekali lagi tahniah pada cikgu. Alhamdulillah, I'm so blessed to meet you today. Yeah. And alhamdulillah, mudah-mudahan we will see you and your group dapat manfaat daripada Aulora pants. Yeah. Dan kita next time bantu mereka pula dapat extra income. InsyaAllah. Okay, so I think we end our sharing today. Yeah. And once again, cikgu, thank you very much. And thank you to okay, you and we see you again in the next video. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.